pasal ini. Lepas tu cok cong pula kepada orang-orang kafir. Orang kafir ni iaitunya orang yang hidup dan mati dalam keadaan kafir. Tu orang kafir. Kemungkinan setengah-setengah orang hidup dalam kafir tapi dia mati dalam Islam, kita kena hukum dia Islam. Walaupun dekat-dekat dengan yang nak mati dia mengucap dua kalimah syahadah, maka dikira orang ni sebagai orang Islam. Dia kira dia mati tu. Dia tak ada kira dia hidup sangat. Hidup ni kemungkinan orang yang hidup dalam Islam hak ni wal iazubillah dah, iaitunya hidup dalam Islam tapi gi mati dalam kafir, dikira hukum orang ni orang kafir, walaupun dia molek, dia berjuruh anak cucu orang Islam sekalipun, tapi dia gi mati dalam kafir, dihukum orang ni orang kafir, tak boleh tanam dalam kubur Islam sebab dia kafir. Ini bosan ni, bosan orang-orang Islam kita yang pasang tak ada kuat mana agama, mengaji pun dak, amal pun dak, email dak, gonggeng sport skru nak lu. Nah, jatuh habis gonggeng. Hatu jalan belakang tu. Orang-orang Islam kita pasang duduk tak tahu gapo, kerja rajin, ngaji malah. Amal malah. Tak ada tambah ilmu, tak ada update sikit abu email dia dan sebagainya. Ha ni bosan, takut-takut pergi jatuh murtad dan sebagainya. Maka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. Ayat 19 sampai 24 surah Al-Hajj. Walaupun ayat ni kita sudah pun baca dah kemarin panggil dulu, tapi kita ulas sekali lagi hubungnya dengan orang-orang kafir yang sengsara dan dahsyatnya kehidupan mereka di alam akhirat sekali lagi, terutamanya mereka itu diseksa dengan seseksa-seksanya di dalam neraka jahanam wal iazubillah. Allah Taala firman di dalam ayat 19 ni, insya-Allah esok saya baca sebab boleh turun ayat ni. Nah, ia ada sebab boleh turun ayat ni. Allah firmannya, inilah dua golongan, maknanya mukmin dan kafir yang berbantah-bantah tentang Tuhan mereka. Ini kita rujuk semula kepada ayat yang ke-17 di dalam suratul Hajj, iaitunya orang beriman, orang Yahudi, orang Sabi'in, orang Nasara, orang Majusi, orang syirik dan sebagainya. Semua tu pakak duk royak belaka kata agama mereka betul. Tapi apabila sampai di akhirat sikit lagi, Allah Ta'ala lah akan buat keputusan siapa betul, siapa salah. Atas dunia ni tak usah carilah. Nah, siapa royak katanya, nah, hak mana betul, hak mana salah. Semua tiap-tiap agama pakat mengaku bahawa dia adalah betul, tapi hak dia Walaupun dia tak rayak dengan mulut dia, tapi dalam hati itu cerak. Tiap-tiap agama dia katanya, agama lain salah. Agama lain tak benar. Kita pegang dengan yakin bahawa Islam adalah betul, walaupun dalam kacamata orang kafir tengok Islam adalah agama salah. Gambar tu dah. Jangan pergi silap tu. Saya rayak kena dah. Jadi apabila siapa di akhirat sikit lagi, Allah Ta'ala cerita hal orang kafir dalam ayat ni. فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ يُصَبُّ مِنْ فَوْقِ رُؤُوسِهِمُ الْحَمِيمِ. Maka orang-orang yang kafir akan dipotongkan untuk mereka pakaian dari api neraka. Potong jubah, potong seluar, potong baju. Pakaian mereka iaitunya dibuat daripada api neraka. Wal'iyazubillah. Teruknya ahli neraka. Serta dicurahkan atas kepala mereka air panah yang menggelegak. Wallahu a'lam. Dalam kampi lain-lain rakyat kedak macam ni. Rakyat katanya ahli neraka pasal ni. Lepas tu cok-cong pula kepada orang-orang kafir. Orang kafir ni iaitunya orang yang hidup dan mati dalam keadaan kafir. Tu orang kafir. Kemungkinan setengah-setengah orang hidup dalam kafir tapi dia mati dalam Islam, kita kena hukum dia Islam. Walaupun dekat-dekat dengan yang nak mati dia mengucap dua kalimah syahadah, maka dikira orang ni sebagai orang Islam. Dia kira dia mati tu. Dia tak ada kira dia hidup sangat. Hidup ni kemungkinan orang yang hidup dalam Islam hak ni waliyazubillah dah, iaitunya hidup dalam Islam tapi gi mati dalam kafir, dikira hukum orang ni orang kafir. Walaupun dia molek, dia berjuruh anak cucu orang Islam sekalipun, tapi dia gi mati dalam kafir, dihukum orang ni orang kafir, tak boleh tanam dalam kubur Islam sebab dia kafir. Ini bosan ni. Bosan orang-orang Islam kita yang pasang tak ada kuat mana agama, mengaji pun dak, amal pun dak, email dak, gonggeng sport sekeru nak luh. Nak jatuh habis gonggeng. Hatu jalan belakang tu. Orang-orang Islam kita apa sang duduk tak tahu gapo, kerja rajin, ngaji malah. Amal malah. Tak ada tambah ilmu, tak ada update sikit abu email dia dan sebagainya. Ha ni bosan, takut-takut pergi jatuh murtad dan sebagainya. Maka nasib macam itulah. Orang yang berada di atas muka dunia yang boleh jadi serba kesenangan yang Allah Ta'ala bagi kepada dia, tapi gi mati dalam kafir, jatuh murtad. Wal-iyazubillah. Yang dengannya dihancurkan apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit badan mereka. Allah, cuba kita gambar katanya perut-perut berela, kakah-kakah dalam tubuh habis, lepas tu hancur tubuh badan ni habis kulit-kulit ni. Allah Ta'ala rakyat badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul azab, kami gantikan dengan kulit lain untuk mereka itu rasa azab. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul azab. Setiap kali hancurnya kulit, sebab roleknya kulit ni sakit ni. Kualitnya, kulit sakit. Apabila dibakar kulit, dibakar tubuh manusia, wallahu a'lam, sahat. Nak ayat katanya setara mana banyaknya sakit dia atas muka dunia ni, suk-suk sakit dia kena mati. Tu hewat fitrah hidup atas muka dunia ni, pasal sakit manusia tak boleh ok dah dengan sakit, maka dia kena mati. Tapi Allah Taala semelih dah mati. Di akhirat sikit lagi semelih mati. Tuhan rakyat katanya, aku tak wui mu mati buat selama-lama. Orang ahli syurga pun tak mati, orang ahli neraka pun tak mati. Khalidina fiha abada. Sama-sama khalidin. Ahli syurga pun khalidin kekal dan ahli neraka pun khalidin kekal. Cuba kita gambar katanya, lamanya duduk di dalam neraka ni 1000 tahun di dunia baru sehari di akhirat. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sesungguhnya satu hari di sisi Tuhanmu, hai Muhammad, sama dengan 1000 tahun yang kamu dihitung di atas muka dunia. Masya-Allah, lama. Nak ayat katanya kita hidup di atas muka dunia ni seumur lebih kurang dalam 60 70 tahun tu, lebih kurang dalam 4-5 jam. Siapa dak tahu? Saya tak ingat. Saya ada tulis. tiap di antara masa dengan Allah, masa atas muka dunia dengan Allah Subhanahu Wa Taala lebih kurang dalam 6 minit 7 minit kau tumuh. Saya silap sebut sana 5 minit je. Nak ayat katanya sikit sangat kita mari celuk atas muka dunia ni, pong kita pergi lalu dah. Mari celuk hidup kita atas dunia. Tak sepatutnya kita mari duk deraka kepada Allah. Nak duk buat benda-benda maksiat, karuk, sebab kita mari celuk sebentar di dunia kita akan pergi. Maka jadikanlah masa duduk atas dunia ni, iaitunya masa untuk kita taat kepada Allah, berbakti kepada Allah. Mari pahal agama, mari pahal molek, amal molek, jadi orang berjuruh. Jangan sama sekali kita deraka kepada Allah. Kalau ada hak deraka belum-belum pada ni pun, kena tobat perhabis. Belum pada kita nak mati. Lepas kita tak tahu bila kita nak mati. Sebab tu, wajib atas kita tobat semua tiap-tiap perbuatan yang salah dan keji, maksiat, dosa dan sebagainya. Tu herayat lagi. Ha-ha orang kafir. Walahum maqami'u min hadid. Dan mereka pula disediakan batai-batai besi untuk menyiksa mereka. Maqami' maknanya menumbuk. Bukan menumbuk mat. Tangan ni tak. Menumbuk maknanya supaya tukur tu. Maqami' dia panggil. Maqma' iaitunya pasal nak kapak. Pong. Dia pecah. Pang. Lalu dah. Ha tu. Orang-orang yang duduk di dalam neraka macam itulah seksanya puak-puak dia. Disolor dengan apa? Dengan besi panah. Dicocok. Kecek mudah-mudah, bahasa mudah-mudah, cocok. Lubang jubur dia tu tembus, lubang mulut. Ha tu gitulah keadaan malaikat yang akan buat kepada ahli-ahli neraka. Malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum. Malaikat-malaikat yang kasar, gasing, kerah, bengih. Tidak biasa deraka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia buat sungguh. Dia tak ada kesian belah. Katanya mu anak cucu siapa, anak apa ni, anak raja ke, raja sendiri pun tak ada kira. Semua di sisi Allah Taala, semua lebih kurang. Inilah Allah Taala rakyat di atas muka dunia lagi. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah, orang yang paling takwa sekali. Atas muka dunia ni dikira katanya orang yang paling takwa sekali, orang itulah orang paling mulia. Rendah pada tu kan? Tak tahu. Rendah, kau rendah orang yang tak ada takwa, tak ada iman, tak ada amal, tak ada apa. Masya-Allah. Akhirat sikit lagi pun puang daripada takwa kepada Allah Taala juga akan timbul hasil dia masa duduk di dalam di alam akhirat. Tuhan nak pergi syurga. Tapi orang yang tidak ada takwa, orang banyak maksiat, orang kafir, orang murtad, orang munafik, orang banyak dosa, masya-Allah, nasib dia macam nilah. Kena duk tumbuk. Daripada besi, pah besi pula, besi panah pula. Allah, cuba kita gambar. Benda-benda pasal ni kita tak tengok dengan mata kita. Tapi kita berimej dengan Allah Ta'ala rakyat di dalam Quran. Yakinlah bahawa benda ni adalah perkara yang mesti dan wajib berlaku. Lagi, dahsyatnya orang-orang kafir. Kullama aradu an yakhruju minha. Min ghammin u'idu fiha. Tiap-tiap kali mereka hendak keluar dari neraka itu. Apa tu nak keluar? Sebab panah. Orang ni apabila dia duduk dalam keadaan susah payah, dia nak tubik, dia nak hang orang. Lepas tu tersebut di dalam hadis katanya, orang ni aku dia tengok supaya dengan ada lubang. Dia duk berasa katanya lubang tu lah. Lubang untuk mereka itu nak keluar. Pakat lari duduk dalam neraka nak tubik ke lubang. Nak geri juga. Tuan tu kena bakar, kena seksa. Nak keluar daripada neraka itu disebabkan mereka menderita azabnya, mereka dikembalikan padanya, ditenang semula oleh malaikat, dicocoh semula dengan besi panah. Masya-Allah, seksanya orang duduk dalam neraka. U'idu fiha, dikembalikan semula ke dalam neraka. Wa dhuqu azabal hariq, serta dikatakan kepada puak-puak dia, rasakanlah kamu azab seksa yang membakar. Rasalah. Kalau kecek bahasa kampung mudah-mudah, padai muka mung. Ha. Gitulah. Mung duduk atas dunia, mung kafir, mung tak dengar ajaran Allah, mung deraka banyak. Mung duk buat benda-benda tu, benda ni banyak mu makan ni, makan ni halal, mu tak makan, mu makan benda haram, mu mabuk, mu kaya, mu duk wang pen benda-benda jahat belaka. Otak mu ni ada saja ya kali tu gitu. Kalau ngepek ya, maknanya kita akan dengar sikit lagi ahli-ahli neraka yang diseksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari api neraka. Dan ada ayat lain katanya wahum yastarikhuna fiha, mereka itu jerit-jerit tepek dalam api neraka. Lepas tu pakak minta pula Rabbana akhrijna na'mal salihah, wahai Allah keluarkanlah kami daripada api neraka, kami nak buat amal soleh. Allah, tengok ni. Sebab tu bila kita dengar ayat-ayat pasal ni kita kena gambar katanya kita duduk atas muka dunia ni peluang bagi kita untuk kita berimeh, beramal soleh, jadi orang berjuruh, jadi orang baik. Sebab dunia sekaligus kita mari. Hak kemarin sudah pun pergi dah. Hak hari ni, sekarang ni kita masih hidup. Depan masa lagi ni, kita tak tahu katanya kita akan jadi gapo. Boleh jadi setelah lagi mati. Kena tamcai sokmo, kena jadi misati. Sokmo kita buat gapo-gapo. Amalan yang kita buat, usaha gapo kita buat, jadi betul molek semua tiap-tiap perkara. Barulah dinamakan kita hidup berpegang dengan iman dengan amal soleh. Amal soleh yang kita jangan faham katanya semaya, iktikaf, baca Quran saja dak. Semua tiap-tiap perkara tang jiwit kita, bukan nai rob 24 jam saja dak. Bahkan tang jiwit kita kena jadi iman tu kuat, amal soleh jadi jujur molek sungguh. InsyaAllah kita akan duduk di dalam syurga. Sebab Allah Ta'ala ayat lepas pada ayat ni iaitunya ayat 23. Kalau orang baca Quran, dia perhati molek-molek. Dia apa benda-benda yang ada di dalam Quran ni Allah Ta'ala apabila dia royak ha neraka dia adanya iaitunya royak ha syurga. Tuhan tak royak pasal neraka seterik pergi kepada cerita lain. Ni kalau dia kita perhati lagu tu lah. Yang ke royak ha syurga. Sebab apa? Royak ha neraka ni apabila orang hurai-hurai orang dengar dia clear. Allah yang reti cit witia manusia ni. Bila baca ayat hang aku, orang apabila dia teriak. Kalau dia tak ada cong untuk dia keluar, dia akan bunuh diri. Ni orang kriat. Sebab tu apabila orang ada duduk dalam pawak, apa? Dia panggil dalam bahasa putih tension. Tension artinya pasal kriat. Mai ni tang ok. Kena adanya orang yang neknam kepada dia. Orang plop cai dia. Orang royak. Alhamdulillah. Dia pun mula berasa katanya berban. Mi tang ok, mi okat. Ha, tu. Allah pun royak macam tu lah. Ha ni aku ni royak. Pop! Mari ayat 23. Allah royak hubungnya dengan ahli syurga. Bila royak ha syurga, orang ada harapan akan masuk syurga. Terutamanya orang berimeh, orang beramal soleh. Allah kuasa segala suka hati. InsyaAllah nah, kita dengar esok ayat 23, 24. Kalau kita pergi baca sendiri pun tak ada gapo. Saya tak ada niat tafsir dak. Saya niat terjemuh ya. Ayat-ayat Quran. Tak ada niat tafsir sebab saya tak pandai nak tafsir Quran. Mari baca kepada kita sebagai terjemuh, lepas tu hurai sikit-sikit mengikut apa yang saya baca dalam tafsir Quran. InsyaAllah kita sama-sama hidup dengan Quran, dapat hidayah dengan Quran. Nah, hidup mati kita, siapa nak duduk dalam syurga pun nak duduk dengan Quran insyaAllah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.